Assalamualaikum guys, welcome back to Syahis channel. Kali ini saya akan buat servis motor Honda RSX menggunakan minyak enjin bonsium Honda. Sepadu enjin motor ni perlukan minyak pelinci sebanyak 1.1 liter sahaja. Untuk membuka nut enjin, kita perlukan soket bersaiz 17 mm. Dan satu lagi tool, anda perlu ada torque wrench. Seterusnya anda perlu ada corong dan bakas untuk menadah minyak kotor. Minyak enjin motor ni baru digunakan selama sebulan. Okey, kita tengok level minyak masih berada di takak yang ideal, maksudnya tidak berkurangan. Zaman sekarang ni barang pun serba mahal, jadi untuk menjimatkan 10 ataupun 15 ringgit, kita buat servis sendiri saja motor ni. What? First step, anda perlu buka drain nut. Okey, kedudukan drain nut motor RSX ni di bahagian sisi kiri, itu di bahagian sini. Untuk buka drain nut motor ni, ikut arah pusingan jam. Tunggu sehingga minyak keluar ke semuanya. An hour later. Goyang-goyang motor untuk pastikan saki-baki minyak keluar ke semuanya. Okey, sebelum pasang kembali drain nut, pastikan nut betul-betul bersih daripada habuk ataupun pasir yang melekat. Di bahagian lubang pembuangan minyak pun lap betul-betul bersih. Kemudian barulah boleh pasang drain nut, ketatkan mengikut lawan pusingan jam. Ketatkan menggunakan tools. Pastikan drain nut betul-betul ketat supaya ianya tidak leaking. Step seterusnya, pastikan level minyak berada di bahagian di takat sini. Kemudian boleh masukkan corong di lubang sini untuk tuang minyak baru. Okey, tuang minyak untuk 1 liter. Okey, untuk seterusnya, untuk cukupkan 1.1 liter, kita ambil lebihan minyak yang sebelum ini. Selesai tuang minyak, kemudian kita cek level minyak. Okey, 6. Level minyak berada di takak yang ideal. Anda boleh ketatkan level minyak. Seterusnya boleh cek speedometer dan untuk rekod net service.
Anda boleh record stiker net service ni dan bolehlah tampal di mana-mana bahagian motor. Okey, selesai projek DIY servis motor sendiri. Terima kasih kepada semua yang sedia menonton dan semoga video ini dapat memberi manfaat kepada semua.